Saya jemput yang berhormat Pasir Mas. Terima kasih Puan Puan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, terima kasih di atas peluang diberikan kepada saya untuk turut mengambil bahagian dalam perbahasan ini. Saya mulakan dengan butiran 020900 uh, Finas uh, anggaran 2025 38.8 juta tahun ini tidak berubah masih lagi 38.8 juta. Persoalan asas yang saya mahu kemukakan ialah setakat manakah Finas uh, menjadi peneraju pembangunan industri filem negara benar-benar menunjukkan keberhasilan selari dengan peruntukan yang diterima. Kalau kita tengok pada sudut prestasi industri filem, kita tidak nampak peningkatan signifikan dalam jumlah produksi berkualiti, strategi ekspor kandungan maupun pembangunan bakat baru yang standing negara jiran seperti Indonesia dan uh, Korea Selatan. Saya bimbang jika Finas terus menerima peruntukan tanpa penanda aras yang jelas, kita berisiko mengulang masalah lama. Agensi besar tapi impaknya kecil bagaimana disebut oleh rakan saya kepala batas tadi berkenaan dengan penghasilan filem-filem uh, yang kita mahu uh, terbitkan pada hari ini kalau kita tengok kepada filem-filem yang ada pengapungusi uh, uh, saya di antara 10 filem yang diterbitkan di Malaysia yang mendapat top 10 Mak Kilau Black Brother Sheriff, Nakok Integrity, Agent Ali Polis Evo Munafik sehinggalah kepada Boboiboy Movie 2 saya nampak bahawa di antara filem-filem yang mendapat sambutan tinggi ini adalah filem-filem yang berbentuk industri kreatif yang disukai oleh kanak-kanak. Kita ibu bapa sendiri pun kita rasa tak bimbang. Kita bawa anak-anak masuk untuk tengok Agent Ali ataupun uh, Mekamata the movie, Boboiboy Boy. Jadi saya saya cadangkan supaya kerajaan lebih banyak melabur kepada uh, membangunkan industri kreatif seperti ini. Cari bakat-bakat muda untuk nak untuk nak bina buah filem-filem yang membawa imej Malaysia. Kalau dulu kita tak pernah sampai ke India sebahagian kita, tapi kita tahu wajah India melalui cerita Hindustan. Tak pernah sampai ke Korea, tapi kita boleh bercakap sepatah dua lah, sikit-sikit bahasa opa ini. Uh, kerana kita kita tengok filem-filem tu. Uh, dan uh, kenapa uh, kita tak boleh perkenalkan Malaysia kepada negara luar dengan hanya kita memperkenalkan melalui filem-filem yang ada. Jadi saya ambil contoh Mak Kilau modalnya 8 juta tapi kutipannya 7.42 juta. Kalau kerajaan mempunyai minat mempunyai uh, membuat pelaburan yang betul saya yakin insyaallah dia akan berjaya. 060001 off peruntukan berjumlah 69.44 juta. Uh, walaupun dinamakan one off tapi jumlah diperuntukkan itu terlalu besar untuk uh, dibelanjakan. Uh, di dalam one off ini ialah 2 de, ialah 66.94 juta diperuntukkan di bawah program penyiaran TV untuk aset saya nak tanya tentang bagaimanakah peraga penyiaran TV ini termasuklah RTM dikendalikan oleh uh, kerajaan. Sebagai contohlah uh, dalam isu yang disebut oleh kepala batas tadi iaitu penyiaran siri animasi Santiago of the Seas. RTM uh, telah menghentikan program ini Santiago of the Seas ini. Tetapi dalam masa yang sama RTM kata tidak ada apa-apa yang melanggar norma-norma uh, masyarakat dan juga unsur-unsur LGBT. Tetapi kalau kita tengok pada gambar, lah, gambar yang disiarkan ini, yang mana ada bukti, orang tengok of, uh, adegan ini tersiar di televisyen. Saya tak tergamak nak, nak, nak sebut lah bagaimana adegan seorang lelaki dan lelaki seperti ini jelas menampakkan unsur-unsur LGBT. Dan ini memang tak boleh diterima dalam masyarakat kita. Kenapa RTM masih boleh lagi kata bahawa tidak ada apa-apa unsur LGBT di dalam siaran ini? Ini macam nak melepaskan tungkuk sendiri dalam masa yang sama menghentikan siaran. Baguslah RTM hentikan siaran itu bagus. Tapi akuilah bahawa file uh, siaran ini silap untuk disiarkan dan bila silap cari siapa yang bertanggungjawab. Dan kita tidak mahu RTM ataupun kerajaan mula bertindak uh, bertoleransi dengan perkara-perkara seperti ini dan ini sangat-sangat untuk uh, merisaukan kita. Puan Pengerusi dalam uh, isu komunikasi komuniti atau JECOM, uh, peningkatan pada objek asas 3000, berdia tetap 4000, uh, saya nak tarik perhatian supaya JECOM ini jangan sekali-kali menjadi alat kepada kerajaan untuk menyebarkan perkara-perkara palsu. Uh, saya saya sebut ini kerana hari ini saya baca kenyataan daripada Sempurna, 8 juta dana awam diguna bagi serang warisan di media sosial. Warisan ini bukan parti saya, warisan parti kerajaan. Tapi kita tak nak mana-mana dana awam digunakan untuk tujuan politik. Ya boleh jadi betul, boleh jadi tidak. Itu soal nombor dua. Tetapi apabila kenyataan ini, persepsi ini dilontarkan di khalayak awam. Ini perkara yang bahaya. Kerana sebagaimana telah saya sebut soalan pada Timbalan Menteri dulu. Rangkaian 263 tentera cyber naikkan sokongan di FB Anwar ataupun Yang Amat Berhormat Tambun. Di mana ini dikatakan akaun-akaun palsu. -akaun tetapi Ayah Muhammad Timbalan Menteri kata dalam jawapan kepada saya Kita tak ambil tindakan kepada Malaysia kini kerana itulah kebebasan bersuara Bukan isu kebebasan bersuara, bukan kita minta ambil tindakan kepada Malaysia kini, tidak Tapi memanggil untuk di, memberikan penjelasan Apakah benar perkara ini berlaku dan kalau perkara ini berlaku Ini sangat memalukan di pihak kerajaan Kalau tidak berlaku, maka kena ada suatu tindakan balas terhadap perkara-perkara yang tidak betul Sebab, apa, apa, satu lagi Sebab apa, sebab akaun-akaun palsu ini pernah kami adukan di kepada MCMC tapi tidak ada tindakan. Saya ambil contoh. Apabila Yang Amat Berhormat Tamu memetik satu ucapan yang berhormat paguh yang ternyata ucapan itu tidak benar iaitu pertahankan subsidi kepada warga asing. Sebenarnya kita tahu di mana diambil kenyataan itu. Diambil daripada satu akaun TikTok namanya Oh My Media. Untuk pengetahuan Puan Pengurusi dan seluruh ahli dewan, akaun My Media TikTok ini telah kami buat laporan polis bila pada Mac 2025 dalam satu uh, video yang memfitnah parti pembangkang pada masa itu. Kami buat laporan tapi tidak ada tindakan pada masa itu. Akaun ini masih lagi beroperasi dan akhirnya memfitnah Ya yang, Ahmad yang Pagoh sehingga Yang Ahmad Ahmad Tambun tersilap petik kepada akaun tersebut. Ini satu perkara yang sangat menyedihkan. Jadi kita kena ambil tindakan. Jadi saya nak tanya akhir sekali, apa status MCM MC, uh, siasatan MCMC MC, terhadap kenyataan Ya Ahmad Pagoh yang telah makan Uh, masa 3 bulan lamanya apakah tidak ada line 4G untuk MCMC -MC gunakan kalau tak ada pinjam hotspot saya tapi sekejap saja peruntukan saya terbatas terima kasih puan pengurus terima kasih yang berhormat tasema